reporting at that site on that particular day, it's quite difficult because there are lots of emotions. We have people crying, people unsure of their loved ones, and also the rescue people. And we had international people coming in to help, and lots of different kinds of emotion. From a human aspect, I tell you, there's a lot lacking at that point in time. A lot. Okay, so much so that I think it was probably about 5-6 years after Highland Towers, there was FOMCA actually organised a seminar, and I was asked to speak about this lack of human aspects in tragedies in this country. Well, because of Highland Towers, Malaysia actually set up, of course you had your rapid response teams for different types of disasters before, but from Highland Towers, specific units have been set up, which is very, very good. But the sad thing for me, as I drive around, and since then, I had said in previous interviews and other times, there are other Highland Towers waiting to happen. There are slopes that just should not be built on, or if they are built on, proper steps should be taken to make sure that they can comply to international standards for slopes. Bukit Antarabangsa, bila orang sebut bercakap tentang Bukit Antarabangsa, orang akan terbayang tanah runtuh. Memang tak dinafikan, kalau mengikut rekod yang saya kumpul setakat ni lah, sekitar 20 kejadian tanah runtuh yang diliputi oleh akhbar tempatan. Kalau kita lihat sejak daripada Disember 93 di Taman Tunku Abdul Rahman 18 Disember 93, Jalan Tasik Rumai Februari 94, Aluminium Tower 1995, dan berterusan statistiknya. Boleh kata setiap tahun ataupun selang 2-3 tahun berlaku tanah runtuh di Bukit Antarabangsa. Jadi timbul persoalan, kenapa Bukit Antarabangsa? Kenapa Bukit Antarabangsa? Daripada kajian saya ini agak unik sedikit, berbeza daripada kajian-kajian yang dilakukan oleh geotechnical engineer ataupun geologis lain. Saya menggunakan aerial photograph ataupun fotograf udara dan juga image satellite yang merakamkan apa perubahan yang berlaku di Bukit Antarabangsa sejak tahun 70-an lagi. Sejarah pembangunan di Bukit Antarabangsa bermula pada awal tahun 70-an. Pada waktu itu pembangunan berlaku di bahagian lereng-lereng bukit, di bahagian kaki-kaki bukit. Kemudian apabila masuk ke tahun 80-an, pembangunan mula merayap naik ke atas, bahagian atas puncak Bukit Antarabangsa. Pemaju-pemaju yang membangunkan kawasan puncak Bukit Antarabangsa ni, pada waktu itu mungkin agaknya kerana tiadanya garis panduan ataupun peraturan kerja yang sesuai, kebanyakan pemaju mengambil jalan mudah dengan memotong puncak-puncak bukit dan menambak bahan-bahan sisa daripada potongan bukit tadi, batu, tanah, pokok-pokok dilambakkan di sisi-sisi cerun bukit. Dan kawasan yang diratakan tadi dibina bangunan. Yang menjadi masalah ialah bahan-bahan yang ditambak di sisi-sisi bukit ini yang membentuk bahan-bahan longgar, bahan cerun tambakan longgar yang dikenali, istilah engineering dia dikenali sebagai tip fill slope. Tip fill slope ni dia bukan satu cerun yang orang kata yang dibina secara sempurna. Bayangkan, cuma di tanah-tanah tadi, batu tadi ditolak, dilambakkan di sisi bukit. Setelah beberapa tahun, 3 tahun, 4 tahun, 5 tahun, tanah yang dilambakkan tadi ini mula ditutupi oleh tumbuh-tumbuhan dalam masa yang singkat, oleh kerana cuaca kita, iklim tropikal lembap, menerima hujan yang banyak. Tumbuh-tumbuhan memang boleh hidup dengan cepat, menjadi belukar dan seterusnya menjadi hutan. So, sekarang cerun-cerun tambakan yang tidak sempurna ini kelihatan seolah-olah seperti cerun semula jadi, kerana dia ditutupi oleh pokok-pokok dan semak samun yang hijau. Nampak cantik, seolah-olah tiada apa yang berlaku pada cerun ini.
Padahal cerun-cerun inilah yang menjadi masalah kepada Bukit Antarabangsa. Apabila berlaku pembangunan baru yang orang kata terlepas pandang tentang kewujudan cerun-cerun tambakan tidak sempurna ini, terutama yang membina pembangunan di bahagian bawahnya ataupun di atasnya, memang terdedah kepada ancaman tanah runtuh. Kejadian tanah runtuh ini biasanya dicetus oleh kandungan air yang tinggi. Dengan kata lain, memang sebab itu selalunya tanah runtuh di Bukit Antarabangsa berlaku pada musim hujan. They were totally lost. Totally lost. They didn't know what to do. Okay? This has never happened before. It was a precedence that was set in this country. There was nothing they rely on. At that time, the SMART team had not been set up. SMART is actually set up as a result of Highland Towers. Okay? It was only then, after the Highland Tower incident occurred, that they realized something had to be done for emergency responses of this nature. Flooding, fire and all that. We are okay. We have gone through a number of that, so it's just a drill for us. But a building of that magnitude collapsing is something that is not imaginable at the time. And you just shouldn't build in places that you know there could be a danger without taking the appropriate action. Authorities should say no, and no is no. We don't want other deaths in our hand. And this is a sad part. This is what angers me, because you can see that there are still things that are happening that should not happen. Sangat penting bagi kita ataupun bagi siapa saja, sama ada penduduk di Bukit Antarabangsa sendiri ataupun pemaju-pemaju yang ingin membangunkan Bukit Antarabangsa, mereka perlu mengkaji geomorfologi, landscape keseluruhan kawasan mereka dan kenal pasti sama ada cerun-cerun di kawasan mereka itu adalah cerun yang pernah diganggu ataupun cerun yang pernah diubah suai ataupun memang cerun yang asalnya adalah terdiri daripada bahan-bahan tambakan hasil daripada sisa kerja pemaju-pemaju terdahulu di bahagian atas yang melakukan pembangunan pada tahun 80-an, 90-an. Itu yang penting. 40 tahun dulu kita nak beli tanah dekat Genting Sempah. And we built houses through a developer who apparently didn't do a good job because there have been landslides around the area, and it happened behind my own house. Now, I'm not a technical man, I'm an economist. But I look with common sense. The slope should be about 45 degrees, but it was about 80 degrees. But it's rock, you see. So they didn't take the trouble to cut the slope properly.